matahari ditegakkan di atas kepalanya sehingga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad 1 mil. Kata Nabi SAW, para sahabat kata kami tak tahu berapa jumlah 1 mil itu berapa jauh sebenarnya. Tapi masing-masing duduk dalam keadaan yang sangat susah, kelaparan, dahaga yang tak mampu untuk ditanggung. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Masing-masing gelisah. Tuan-tuan, lalu ada yang mencadangkan tempoh yang begitu lama, dah tak sabar, dah tahan dah, tak mampu untuk bertahan dah, tuan-tuan. Lalu ada yang mencadangkan, maka kata kita berjumpa dengan siapa yang boleh tolong pergi berbincang dengan Allah untuk disegerakan hisab. Ini bukan cerita masuk syurga lagi ni. Ini baru nak minta untuk disegerakan hisab. Sebab duduk dalam tempoh yang begitu dan terlalu lama. Itu dalam keadaan kecoh-kecoh, tuan-tuan, kita ada yang mencadangkan apa kata kita berjumpa dengan Nabi Adam AS, datuk kita. Mungkin dia boleh tolong untuk berbincang dengan Allah. Jumpa Nabi Adam kata, hari yang tidak, aku tak pernah melihat Allah murka sebagaimana Allah murka pada hari ini. Aku takut, aku malu dengan Allah. Kecuali Nabi dia. Kita akhirnya membawa kita pergi jumpa Nabi-Nabi yang lain, Nabi Ibrahim AS, Nabi Musa AS, Nabi Isa, Nabi Nuh, yang semuanya itu tak sanggup untuk mempertahankan dan tak sanggup untuk berbincang dengan Allah, malu mereka. Kita terjumpa Nabi Isa AS, Nabi Isa kata, pergi cari Muhammad. Lalu tuan-tuan, takdir Allah bertemu dengan Nabi SAW. Bila berjumpa dengan Nabi SAW, tuan-tuan, Allah, Nabi SAW sambut kita. Nabi SAW sambut kita dengan tangisan, kita dengan selawat Nabi SAW. Mulut kita berselawat, kita menangis. Mungkin itulah kali pertama kita melihat wajah Nabi kita Muhammad SAW. Nabi sambut kita, walau aku tak pernah berjumpa dengan kamu, tapi aku tak pernah melupakan kamu, umatku. Kita berjumpa Nabi kita, tunggu sekejap, biar aku pergi bincang dengan Allah. Maka Nabi SAW pun pergi ke satu tempat, Sayyidina Ali Muhammad. Tempat itu namanya Al-Fahsh. Nabi SAW sujud dengan sujud yang begitu lama sujud Nabi dengan penuh dengan tangisan. Lalu Allah hantarkan malaikat Sayyidina Ali Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pergi jumpa dia. Wahai Rasulullah, irfa' ra'saka ya Rasulullah, angkat kepala kamu Rasulullah, angkat kepala kamu Rasulullah. Kenapa Rasulullah? Ya Allah, ummati, ya Rabbi, labbaika ya Rabbi, aku datang wahai Tuhanku, ummati, umatku tu umat aku. Ya Allah, tolonglah, hisab mereka, selesaikan urusan mereka. Lalu Allah pun memberi jaminan berkat daripada syafaat Nabi SAW, aku akan datang sebentar lagi. Lalu Allah pun sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, lalu Nabi SAW pun berlari-lari balik sebelum sesemat, tuan-tuan, berjumpa dengan umat dia, menyampaikan berita gembira yang mendapat syafaat tentang urusan ini bukan hanya umat Nabi Muhammad SAW, bahkan seluruh daripada umat, daripada yang paling awal sehingga yang terakhir, akan mendapat nikmat yang namanya syafaatul uzma ini, syafaat yang paling agung ini, tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, untuk dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala setelah penantian yang begitu lama. Ini syafaat yang pertama. Syafaat yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, syafaat berupa masuknya satu kaum ke dalam syurga tanpa hisab. Allah Rabbi, Subhanallah. Doalah, tuan-tuan, doa, ya Allah, kami tak layak untuk minta ini, ya Allah. Tapi ya Allah, tolonglah kami dalam golongan yang dapat masuk syurga tanpa hisab, ya Allah. Sebab apa, tuan-tuan? Sebab nikmatnya orang yang dapat masuk syurga Allah tanpa hisab. Nabi SAW menyebutkan, rombongan pertama umatku yang masuk syurga tanpa hisab, nafsu syurga, ialah 70,000 orang. Mereka masuk tanpa hisab. Setiap wajah mereka terang bagaikan cahaya Sayyidina Ali Muhammad, bulan di malam purnama. Siapa? Orang yang masuk syurga tanpa hisab. Berapa ramai? 70,000. Dalam riwayat yang menyebutkan daripada 70,000 tu, setiap 1,000 boleh bawa 70,000 yang lain. Allah SWT. Maka total jumlah dia. Orang yang dapat masuk syurga tanpa hisab ni, tuan-tuan,
dia tak melalui dan tak perlu untuk berhadapan dengan ketakutan di mahsyar. Ada 3 tempat yang sangat menakutkan. Inilah kepentingan kita mendapat syafaat, tuan-tuan, yang mengharapkan syafaat, yang sungguh-sungguh nak syafaat ni. Sebab kita akan melalui kedahsyatan di mahsyar. 3 waktu, 3 keadaan yang sangat menakutkan. Waktu kita amal nak diturunkan, waktu nak turun kita amal tu, itu keadaan yang sangat menakutkan. Nabi SAW ditanya oleh Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, ada tak waktu seseorang itu akan lupa kepada ahli keluarga? Lupa masuk libur. Tak ingat dah. Sebab apa? Sebab ketakutan yang terlampau sangat. Ada tak? Nabi kata ada 3 waktu. Yang pertama, waktu kita amal nak turun. Selagi dia tak dapat amal, suratan amal daripada tangan kanan, selagi itu dia berada dalam ketakutan yang teramat sangat. Yang kedua, waktu mana? Waktu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, waktu nak ditimbang hisab. Selagi timbangan amal dia tak melepasi, tak melebihi daripada sebelah kebaikan itu, maka salli ala sayyidina Muhammad, dia berada dalam ketakutan teramat sangat. Dan yang ketiga, waktu nak melintas titian surat. Selagi dia tak sampai titian surat, sampai ke syurga Allah, selagi itu dia berada dalam ketakutan yang teramat sangat. Maka tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ada orang yang dia tak perlu untuk melalui ketakutan ini. Bangun orang. Siapa? Wahai Muhammad SAW, bawa mereka masuk ke pintu syurga sebelah kanan. Masuk terus. Ni dosa-dosa macam mana dosa? Dosa-dosa Allah tak pandang lah. Allah tak tengok dah dosa-dosa ni. Walaupun ada dia buat dosa waktu hidup dekat dunia, tapi Allah ampunkan rahmat dia, kasih sayang Allah. Terus masuk ke syurga Allah SWT. Kelompok yang ketiga, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Syafaat yang Nabi SAW berikan kepada mereka yang sepatutnya masuk ke neraka Allah SWT. Tetapi berkat syafaat baginda Rasul SAW dengan izin daripada Allah, mereka selamat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada orang, dia tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia panggil Ashabul A'raf. Ashabul A'raf ni orang yang dosa dengan pahala semuanya. Jadi boleh bayang tak, ada orang, Nabi SAW, Allah cerita dalam kitab surah Al-A'raf, orang yang subhanallah duduk pada situasi dosa dengan pahala sama level, tak lebih tak kurang. Dan mereka ni disebutkan dengan orang yang terakhir sekali yang akan diuruskan pada selesai. Dan tahu Nabi SAW diperintahkan oleh Allah untuk berjumpa dengan kelompok ni. Kita risau sebab kita ni nak jadi baik, belajar jadi baik, tapi kita masih buat maksiat tu. Dan kadang kita belajar nak jadi baik, tapi kita masih buat maksiat. Saya takut subhanallah tuan-tuan, timbangan kebaikan kita nanti subhanallah saya semua dengan dosa-dosa yang kita buat ni, kita takut dosa tu lebih dari kita baru nak belajar buat baik ni. Tuan-tuan, umur kita dah 40, dah berapa tahun, 30 tahun kita tenggelam dalam maksiat, tuan-tuan. Saya takut dia nanti subhanallah kita pergi depan Allah, kita rasa macam kita banyak pahala, tetapi takut dosa kita lebih daripada pahala.